Cikgu Samsul Anwar bin Ahmad Kasih dilahirkan pada 2 Januari 1971. Merupakan anak bongsu dari 16 orang adik-beradik berasal dari kampung Cembung Halt, Rembau, Negeri Sembilan. Beliau mendapat latihan perguruan di Maktab Perguruan Raja Melewah dan menyambung pendidikan dan memperolehi ijazah sarjana muda dengan kepujian dalam bidang sejarah dari Universiti Sains Malaysia pada tahun 2004, dan kemudiannya mendapat ijazah sarjana lanjutan dari Universiti Terbuka Malaysia pada tahun 2013. Beliau merupakan seorang OKU penglihatan disebabkan oleh penyakit retina pigmentosa semasa beliau di tingkatan 3. Ia menyebabkan kehilangan penglihatan secara beransur-ansur sehinggalah pada tahun 2000. Kekurangan itu tidak melemahkan semangatnya untuk menabur bakti sebagai seorang cikgu serta memajukan diri sehingga mendapat ijazah sarjana muda dan sarjana lanjutan. Beliau kini mengajar di Sekolah Kebangsaan Undang Rembau dan merupakan guru bimbingan dan kaunseling di sekolah tersebut. Sentiasa bergerak aktif serta proaktif, beliau ialah Presiden Persatuan Pembimbing dan Kaunselor Malaysia dan pengasas serta Presiden Persatuan Sukan OKU Penglihatan Negeri Sembilan. Beliau telah digunakan pelbagai anugerah atas kecemerlangan beliau terhadap tugas serta sumbangan kepada masyarakat. Antara anugerah yang beliau terima ialah Pingat Ahli Setia Negeri Sembilan pada tahun 2015, Record Holder Malaysia Book of Record for Longest Distance Tandem Cycling by a Group pada tahun 2015, Tokoh Pemimpin Sukan OKU Negeri Sembilan pada tahun 2014, Pingat Gangsa Inovasi Pendidikan dan Kaunseling pada tahun 2013, Tokoh Pembimbing Rakan Sekerja pada tahun 2012. Merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Kerajaan Negeri Sembilan di bawah kepimpinan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Utama Haji Muhammad bin Haji Hassan, Menteri Besar Negeri Sembilan yang amat kita sayangi, beserta kepimpinan Jabatan Pendidikan Negeri Sembilan serta Barisan Jawatankuasa Pemilihan Ikon Guru Negeri Sembilan 2016 kerana telah menobatkan saya sebagai Ikon Guru Negeri Sembilan 2016. Sesungguhnya tema Hari Guru, yakni Guru Pembina Negara Bangsa, adalah amat bertepatan bukan pada masa kini lagi tetapi semenjak dari dahulu lagi dan insya Allah untuk selama-lamanya, kerana sesungguhnya permulaan tamadun sebuah negara bangsa itu adalah dicorakkan oleh tangan seorang guru.